Masjid Darul Iman, daerah Bau. Jom kita solat jamak Zuhur asal kat sini. Okay, let's go. Ini dia Bau. Ini second time solat dekat sini. Video sebelum ini ada jugalah. Jom. Jom, ambil wuduk. Ambil wuduk terus lah. Tenang. Okay, target mau naik platform itu. Let's go. Tiket depan sana. Let's go. Iya. Ya, no, bukan. Ih, kata aku tiket. Ya, bot naik. Semua kata aku. Pilih-pilih mana-mana. Yo. Maybe sini tiket. Pun berjalan ke floating macam ni. Berjalan. Okey, ambil tiket di sini. Nak kebayar. Okey. Ambil tiket sini pergi ke floating. Jom. Floating bridge, RM10 seorang. Ada tu soft drink sekali lah. Okay, jom pergi sana. Jambatan warna-warni. Okay, naik floating bridge. Ramai orang. Tiga orang. Satu-satu ha? Tiga orang. Satu-satu. Okey, satu. Okey, sudah siap masuk ha? Okey. Ini dia. Wah, next speedboat. Next time stay Oxy Hotel. Next time. Oh. Okay. Oh ni boleh main, siapa mau main RM10 juga. Oh, goyang-goyang. Oh, kena gelombang, ada gelombang speedboat tadi. Oh, goyang-goyang. Terbaik. Terbaik. Ini yang kita mahu. Ada air pancut. Let's go. Simple activity. Yeah.
Sek Biru Roxy Hotel. Okay. Ramai orang. Baik, lanjut. Boleh redeem token string dekat sana guna tiket tadi. Itu dia Roxy Hotel. Itu dia main board. Oh, pusing-pusing sana. Cantik, cantik sana, cantik. Oh ni, target next time mau stay sini. Kalau boleh, bawah inilah, bawah ini. Oh, lagi cun. Oh. Sekarang pukul 1.45 tengah hari. Panas. Oh, ini ikan. Banyak ikan. Oh, ikan, banyak ikan. Oh, ni. Ya. Lewat kafe Roxy. Nenek atas sana. Di sini dulu. Ada dalam ini. Saya pun tidak tahu. Ini dia Sek Biru Roxy Hotel. Next time. Oh, oh ini boleh main lompat-lompat atas sini. Macam best. Mumpung kena ombak. Wow. Oh, ini for room guest only. Oh. Yo, cantik sana. Kasih Biru 3. Oh. Oh, cantik. Oh. For room guest only. So, kita pergi sini. Cantik ni malam-malam ada lampu solar ni. Okay. Dalam. Oh. Ada swimming pool. Kira no. Oh. Dia. Roxy Hotel. Nego cafe Roxy. Ini ada lagi construction sini atau mau buat apa? Banyak boleh dapat oh redeem redeem air sini 2 tin seorang pilih-pilih sejuk-sejuk cuaca panas terbaik. Eh, terjun. Ini apa ni? Oh, ada delight corner. Wah.
Wah, ikan-ikan cantik. Kita turun sini, boleh duduk situ. Wah, ni pun boleh relax. Kita lepak sini dulu, minum air. Nanti ambil gambar sana. Okay. Itu dah emas. Itu nanti sempat bergambar. Oh, ini. Waterfall. Jambatan gantung. Wah. Kita jalan di sini. Bila ada air pun kit. Oh. Oh, sini macam mau buat jambatan ke apa? Oh, itu dia. Ada orang. Gunakan solar. Okay. That's all. Boleh buat pilih ikan. Tengok lalu rumah kahwinan. Mesti pinyau.
nak balik. Boleh buat apa pergi video ya, lalu boleh lalu. Oh, goyang-goyang. Ombak. Oh, ombak. Mana? Nak ada bunyi lalu. Nak ada bunyi lalu kereta ayan. Salah pada on aircon ni, pada sejuk. Dia floating bridge berbaloi RM10 murah. Apa you macam ni? Tapi no choice. Ada pelbagai jenis. Ni basikal pun boleh, bot pun boleh, pedal bot pun boleh, ini pun boleh, macam-macam jenis. Ah, ini basikal. Ini ada kayak, kamu naik kayak. Ramai bang. Okay. Jun. Ada jual-jual layar ke sini. Food Village belum buka lagi. Oh, ni jual layar ada. Oh, panas. Okay, jom balik. Settle.